Ch. A. G. Jug. Ch. O. G. Jog. Ch. E. T. Jet. Ch. O. B. Job. Ch. A. L. Jail. Ch. O. T. Jot. Ch. A. Jam. Ch. I. G. Jig. Ch. A. B. Jab. Ch. A. S. T. Just. Ch. A. P. Jump. Ch. A. K. Junk. Ch. E. S. T. Jest. Ch. A. K. E. T. Jacket. I. Ch. E. K. T. Inject. O. E. K. T. Object.